Hey, what's up guys, aku Topek daripada Racun Tech. So pada hari ini aku akan unbox satu laptop daripada Illegear. Terima kasih Racun Tech kerana memberikan komen positif pada video Kitorang sebelum ni. Kitorang memang appreciate korang punya feedback and terima kasih kerana sentiasa support Kitorang sampai sekarang. Sebelum tu, jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang loceng untuk dapatkan notification daripada Kitorang. A few weeks ago, aku memang sedang mencari satu laptop yang sesuai dengan kegunaan aku seperti editing dan juga main game sikit-sikit. And yang paling penting on the go lah supaya aku boleh bawa pergi mana-mana. Nasib baik kena dengan timing, Illegear telah keluarkan satu model laptop terbaru iaitu Illegear Rogue yang menggunakan i7 9 Gen dan juga GTX 1660 Ti. And aku rasa best spec ni memang cukup untuk aku buat 4K editing menggunakan bitrate yang rendah serta main game sikit-sikit. Ini adalah Illegear Rogue 2019 yang merupakan line up laptop terbaru daripada Illegear. Laptop ni memang padu, power, skrin yang bersaiz-besar and design yang memang cantik. Aku familiar dengan Illegear sebab sebelum ni aku pernah try Illegear Selenite sebagai daily laptop aku. And aku memang suka dengan laptop daripada Illegear ni. And aku suka juga dengan Illegear Rogue, tapi aku rasa ada something yang korang perlu tahu sebelum korang dapatkan laptop ni. And apa yang aku nak share lepas ni dapat berungkai persoalan tu. Jom kita tengok. Kebiasaannya laptop gaming memerlukan komponen yang power untuk run game yang power. And bila dah guna komponen yang power, price point akan lebih tinggi. Lebih-lebih lagi kalau sesuatu laptop gaming tu mempunyai screen size yang besar. Tapi bagi aku rasa harga bagi Illegear Rogue ni memang dah cukup berbaloi dengan harga yang korang dapat. Harga bagi Illegear Rogue ni bermula daripada RM5299 dengan spek i7 9750H, GTX 1660 Ti 6GB GDDR6, 8GB 2666MHz RAM, 512GB Samsung NVMe SSD dan juga 17.3 inci Full HD bezel-less sRGB monitor. Macam aku perlukan storage yang besar sebab aku nak simpan raw file aku. Disebabkan Illegear membolehkan aku untuk customkan spek aku telah memilih untuk menggunakan i7 9750H, GTX 1660 Ti 6GB GDDR6, 16GB 2666MHz RAM, 256GB Samsung NVMe SSD, 1TB Seagate SSHD dan 17 inci Full HD bezel-less sRGB monitor. Okey, ini adalah laptop yang bersaiz 17 inci yang mana lebih besar dan lebih berat daripada laptop biasa bersaiz 15 inci. Build bagi laptop ni memang cukup firm dan nice. Color yang ada pada Rogue ni pula adalah color black gunmetal. Walaupun laptop ni compact, korang kena ingat saiz laptop ni masih lagi besar and korang mungkin memerlukan beg yang besar-besar kalau kau plan nak bawa laptop ni pergi mana-mana. Tapi jangan risau, Illegear ada bagi satu beg untuk setiap pembelian Illegear Rogue. And dengan extra size tu, korang boleh dapat beberapa lagi port. Di bahagian kiri, Rogue mempunyai Ethernet jack, satu USB 2.0, audio dan mic jack. Bahagian kanan pula terdapat dua USB 3.0. Dan antara port yang aku paling appreciate gila Illegear Rogue ni ada adalah SD card slot reader yang laju, memudahkan aku untuk transfer barang-barang daripada kamera aku. So, kalau korang seseorang daripada background videografi dan fotografi and selalu guna SD card, laptop ni merupakan buddies korang. Apa yang unik tentang Illegear ni adalah dia punya build memang setanding dengan laptop high-end kompetitor yang lain. Di bahagian belakang terdapat dua mini display port, satu HDMI, satu USB-C dan juga satu power port charger. Bagi menguji ketahanan laptop ni, aku sengaja goyangkan dia punya hinge sebab aku nak tengok sama ada bengkok atau tak. Not bad. Okay, kita terus pula di bahagian dalam. Terdapat keyboard membrane yang mempunyai full size termasuk numpad. Keluasan keycap keyboard Rogue ni menjadi tarikan aku sebab key WASD menggunakan font yang unik dan setiap key mempunyai saiz yang besar sedikit daripada keyboard biasa. And aku boleh mendapat full control terhadap RGB keyboard ini dengan menggunakan Illegear Command Center. Terdapat beberapa mod lampu yang aku boleh pilih seperti static, breathing dan juga rainbow. Speaker yang digunakan Rogue juga memang padu. Diorang menggunakan 2 biji 2 watt speaker and 1 biji 2 watt subwoofer.
And lebih unik, touchpad bagi laptop ini berada di belah kiri. Kalau korang tengok laptop biasa berada di tengah-tengah. Skrin bagi build ini bersaiz 17 inci and memang awesome untuk video editing. Lebih senang untuk aku susun timeline dan juga tengok playback. Skrin dia laju, overall color accuracy memang terbaik. Menggunakan 1080p panel dengan 144Hz screen. Illegear Rogue menggunakan teknologi yang menggunakan IPS panel instead of VA. Dalam video editing, pemilihan panel monitor memainkan peranan yang besar dari segi ketepatan warna. And Illegear juga menerapkan teknologi Infinite Vision bezel-less yang bertujuan supaya korang mendapatkan pengalaman semaksimum mungkin. So, Illegear memang menekankan user experience pengguna mereka. Mungkin korang rasa tak berbaloi untuk dapatkan laptop ini sebab dia tidak mempunyai G-Sync. Aku rasa tu memang patut. So, lepas ni aku akan terangkan kenapa aku kata G-Sync tidak diperlukan pada laptop ini. Di bahagian belakang, korang boleh buka skru laptop ini dengan mudah. Korang boleh lakukan beberapa upgrade in the future kalau korang beli yang basic spec. Bahagian yang korang boleh upgrade adalah RAM dan juga storage. Sembang pasal storage yang aku pilih bagi kegunaan aku memang dah cukup nice. Aku pilih untuk gunakan 256GB Samsung NVMe SSD. Cukup untuk Windows dan juga software editing aku load dengan lebih laju. Bagi storage yang biasa pula, aku memilih untuk memakai SSD daripada Seagate Firecuda 1TB. Seagate Firecuda ni memang laju daripada HDD biasa and dia punya transfer rate dia memang sangat mengagumkan iaitu 140 megabit per second. Laju gila. Battery life bagi Rogue not bad. Aku boleh gunakan dalam 2 ke 3 jam lama usage hanya untuk editing and scripting. Ketahanan lama battery life ini dibantu oleh Nvidia Optimus di mana kalau aku tak main game, Optimus akan auto switch GPU aku kepada integrated graphic yang mana memang membantu aku jimatkan bateri. Speaking pasal jimatkan bateri, saja aku nak share tips. Kalau korang tak gaming, korang boleh reducekan refresh rate bagi screen daripada 144Hz kepada 60Hz untuk savekan lagi bateri korang. So personally aku rasa function G-Sync ni tak perlu ada pada laptop. Overall, Illegear Rogue ni memang exit untuk gaming dan juga video editing walaupun dia dalam kategori mid-range. Untuk gaming aku ada test beberapa game and just nak tahu sejauh mana aku boleh go dengan laptop ini. Okey, sekarang ni jom kita dengar perbezaan bunyi antara bunyi normal mode dengan turbo mode. Okey, sampai di sini saja video aku pada hari ni. Personally aku memang suka gila dengan laptop daripada Illegear ni sebab aku boleh buat macam-macam and dia punya performance, dia punya airflow, dia punya design memang memuaskan hati aku. And kalau korang nak dapatkan laptop ni, boleh tengok link di description. And tolong komen pendapat korang terhadap laptop ni. Aku Taufik daripada Racun Tech. Ciao.